Itu mulai. Masukin. Satu. Satu dulu. Dua. Kok satu ke lima? Dua. Tiga. Enggak. Empat. Empat. Lima. Nah. Enam. Tujuh, ini masih nih di bawah. Tuh, tuh, tuh. Tuh. Ambil cepat. Delapan. Delapan, hore. Tujuh. Lima, hore. Yes. Are you ready? Yes. Are you okay? Yes. Are you ganteng? Yeah. Yeah.